Isu penempatan haram di Bukit Malut Langkawi. Kerajaan negeri optimis isu berkaitan pemindahan penduduk yang mendiami kawasan tersebut sejak lebih 20 tahun lalu dapat diselesaikan tahun ini. Menurut Menteri Besar Kedah Mohd Sanusi Maknur, perbincangan antara Majlis Keselamatan Negara MKN dan agensi berkaitan kini sudah bermula. Tambah beliau, kerajaan negeri juga akan berusaha bagi memudahkan segala urusan khususnya berkenaan pengambilan tanah bagi tujuan tersebut. Kerajaan negeri sebelum ini memaklumkan penduduk yang dikategori sebagai Melayu Islam Kedah MIK akan dipindahkan ke kawasan lebih selesa. Ia susulan timbul pelbagai masalah dihadapi penduduk di penempatan haram Bukit Malut berkenaan. Dalam pada itu, Muhammad Sanusi memaklumkan penduduk terlibat akan dipindahkan ke kawasan baharu yang telah dikenal pasti.